Kembara Riuh 2023 edisi Selangor di Fraser Valley, Kuala Kubu Baru mendapat sambutan menggalakkan. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Digital Tony Ching, program bermula 28 hingga 30 Julai mencapai sasaran ditetapkan kementerian. Jadi tahniah dan syabas bukan sahaja saya ucap kepada penganjur iaitu My Creative Venture tetapi juga kepada semua usahawan-usahawan kreatif dan juga peniaga-peniaga yang ambil bahagian dalam Kembara Rio edisi Selangor pada hari ini. Jadi ini memang merupakan salah satu usaha di bawah KKB melalui My Creative Venture untuklah meningkatkan lagi permintaan domestik. Untuklah industri kreatif ini kerana dalam pandangan saya, ekonomi jingga ini sangat-sangat penting. Dan hasrat KKB adalah menjelang tahun 2025, ekonomi jingga ini akan menyumbang 31.9 bilion ringgit kepada GDP kita melalui ekonomi jingga. Kembara Riuh 2023 edisi Pulau Pinang akan diadakan di Jurucity Seberang Jaya pada 4 hingga 5 Ogos depan.